Assalamualaikum. Lama tak buat konten eh. Okay, hari ni aku nak pasang tukar sport ring lah. Rem asal, apa ni? Rem asal. Pakai 125 ready tu. Ringan sangat lah. Tak syok, Lagi pun bahaya juga nak jauh-jauh eh, pakai tiup. Tu rem belakang tu kita pasang. Lepas tu kita nak potong dia punya tapak disk depan. Bagi masuk dalam sikit, kita bagi ngam-ngam fit. Kedai dia ya, kedai. Ah, tu kedainya. Kita potong kat sini. Kita hantar dulu. Pukul 5 kalau ambil dalam pukul 5 sekarang pukul. Sekarang pukul 4 suku. Pukul 5. Selepas tu kita pergi cari bearing dulu lah, bearing. Okey, kita gerak mencari bearing dulu. Special bearing depan belakang. Sebabnya rim belakang ni rim Y15, dia banyak sikit custom. Yang penting depan tu potong. Disk belakang pun kena potong sebab disk Y15 dia besar. Tapi dah siap dah yang dulu dah pakai. Dulu aku ada buat pakai rim ni juga warna hitam. Sekarang beli rim ni balik tapi warna special sikit. Tunggu ya. Tunggu kita pasang nanti. Ni kita settle dulu semua. Pasang apa ni, potong dulu. Jangan nak masuk bearing nanti. Kita pasang. Okey, sambung. Okey, ni dia aku baru lepas beli bearing. Betul. Maksudnya ni lah saiz dia. Seingat aku lah, kita tengok macam mana. Kalau tak ngam, tukarlah lain pula. Yang ni confirm lah, insyaAllah aku pun ngam. Seingat-ingat lah ni, rasanya betul lah. Special bearing. Bearing apa tau ni? GKRB. Pakai ngam. Okay, settle buat bearing. Nanti settle dalam tu lah, hub dalam pula. Okay, hari ni dah buka air depan. Test bearing depan. Ngam ke? Tak ngam. Lupa saya. Okay, ngam. Ngam belakang, ngam depan. Cun, strap pada tukar. Buang bearing. Susah. Kita pergi machinery. Tu kau ni lah ni. Potong ni. Potong ni 3mm untuk ngam-ngam center dengan fader punya. Okey. Masuk bearing dulu. Otai punya kerja. Sebelah tangan. Ni motor dia. Motor ni kita jumpa dah 30,000 lah, insyaAllah. Sama-sama dengan motor tu. Dulu dah pernah pakai sprayer ni. Kita pakai disk lama ni. Disk ni potong. Potong. Tak kena potong disk. No. Lantai tu. Tak boleh hanya asal dia. Mana boleh tak dapat bearing. Kencana eh? Kencana. Kencana sikit. Kenapa yang gitu? Dia tak bearing sama rata. Betul tak? Bukan bearing sama rata kan? Maknanya dia duduk sak tu memang terangkung lah. Balai. Ya, saya Shopee. Adalah bush dalam. Spot ni di sini kena potong lagi betul eh. Ada ruang lagi apa ni. Ini kosong. Dikira-kira dulu. Okay.
pasti lah apa yang dapat free ni. Skru ni rasanya skru disc. Dia ada bagi free gift. Ada. Okey, nak pergi tukar tayar. Oh, belakang kena buka lah tayar. Oh, setting tu. Balik gini. Ke dalam pula. Dis nak ambil. Ah, tak apa, tak apa. Tak ada apa. Nak try. Dia bagi percuma ni. Alhamdulillah lah. Jimat lah. Dia pakai kan? Dia pakai oisin lah. Tapi ni senter ni. Ha, senter. Oh, oh, sedap dia punya. Kalau ada bis kan, tak tahu lah. King curry tu? Okay. Ada bis. Okay, kita nak skru free. Tapi cik, depan lah. Ini kat belakang tadi. Dia bagi hadiah untuk depan. Free gift. Belakang dia macam gitu, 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 gitu. Ibu bastu. Oh, torpedo. Ya. Ah. Nak tekan brek, main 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 brek. Main brek, main lepas, main lepas. Main lepas, lepas. Kalau motor balik. Oh, mantap. Mantap. Pak Min kata mantap, kita mantap. Setting bush, bush. Untuk hub, untuk fry. Ini. Dekat alasan kenapa tak nak pakai lidi. Risiko lah sebenarnya, risiko. Kita bimbang. Tak nak mah? Potong sikit lagi. Ngam. Cun cun. Ini tu, ini tu cek kau. Okay, di belakang memang kena pakai spacer. Biasa 7mm tak silap. Sementara cari skru untuk belakang. Ha? Sementara cari skru untuk belakang. Skru disc. Kita set up depan dulu. Nak tengok macam mana depan ni. Ada ngam ke tak ngam. Okey, sementara kita fitting dulu yang ni. Nak pakai skru sementara dulu. Janji lekat. Nanti kita buka skru ni. Kita pasang dulu. Tengok macam mana. Oh, ya, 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 ya. Tapak ni tak pasang. Tak apa, tak apa. Tak apa. Depan nak turun ke? Boleh buang. Ah, boleh.
Setting 125 dengan Y15 tak sama eh. Bukan LC kan, ni Y15. Y15 sama ya? Sama dengan LC? LC sama. Ha. Tak sama kan, 125 dengan Y15 memang tak sama eh. Kalau setting ngam, sport rate 125, belum tentu Y suku sama eh. Memang ada beza, ada beza. Banyak rebus ni, masuk lah. Oh, ataupun ni hak ni kena pakai warna. Oh, hak panjang. Hak lama ni ya. Ya, yeah, hak Y15. Ini apa? LC, LC ni? Haa, LC panjang. Ya? Haa, baru ni panjang pun boleh. Ah, ya yeah. Eh. Oh, ya yeah. Haa, ah, yelah. Haa, ah, yelah. Haa, kalau kita boleh. Oh, lupa. Cik air ada barang lama. Hei, dah berjasa dah juga. Tak silap ni, ada C ni. Yelah, rim sewa eh. Tak ada C, waktu pakai panjang pun sama ikut. Okay, siap settle semua. Pasang spot ni. Pink, black pink kat sini. Okay, siap. Bengkok je ya, ni. Ha, apalah. Tak payah kata ni yang kawan punya bengkok. Dia cakap apa dah? Kau komplain dekat Shopee? Biasalah bos, sikit-sikit. Tak ada apa. Alasan dia. Alah, ya, sikit-sikit. Kita bukan beli sport dan tu je 8,000. Ya, betul betul. Eh? Nak logik ke? Kita beli 300 nama je. Okey. Okey, saya dah pasang sport ni. Macam lalu orang tengok tu pasal. Motor tak basuh lagi, nanti kita basuh. Ngam ngam. Ngam. Okay, nanti jangan lupa subscribe, like, komen. Jumpa lagi.